Jadi hari ini kami daripada pimpinan negeri mewakili daripada ketua-ketua cabang dan juga pimpinan negeri Selangor merakamkan bahawa kami berdiri teguh dan menyokong penuh di bawah pimpinan Yang Berhormat YB Azmin selaku pengerusi perhubungan negeri, dan juga kita juga memberi sokongan yang penuh kepada Yang Amat Berhormat Tan Sri Khalid Ibrahim selaku Menteri Besar Negeri Selangor yang telah menunjukkan kewibawaan beliau sebagai seorang pemimpin yang begitu dedikasi dan begitu mantap dalam suatu pentadbiran khususnya di Negeri Selangor, dan menunjukkan prestasi yang begitu tinggi. Jadi kami menyokong penuh, dan hari ini kita buat kenyataan media seperti yang tuan-tuan dapat, iaitu tentang desakan di mana kita merujuk kepada kenyataan saudari Faikal Husin selaku setiausaha politik kepada Menteri Besar Selangor di laman Portal Malaysia Digest yang mengkritik timbalan Presiden Parti Yang Berhormat Mohd Azmin Ali secara terbuka. Saya menggesa agar Faikal dipecat oleh parti pokok kuasa serta-merta. Di atas kapasiti, apakah Faikal seorang anggota biasa yang tidak mempunyai apa-apa jawatan dalam parti untuk mengkritik timbalan Presiden secara terbuka? Beliau diingati bahawa jawatan beliau sebagai setiausaha politik juga diberi di atas ihsan parti yang memberi sokongan ke atas pelantikan beliau. Kenyataan Yang Berhormat Azmin Ali kepada Akhbar Sinar Harian merujuk kepada kecemerlangan Tan Sri Khalid Ibrahim memimpin Selangor sehingga menyumbang 23% pengeluaran dalam negara kasa KDNK akan dibawa ke Putrajaya jika Pakatan Rakyat mengambil alih kerajaan pusat. Yang Berhormat Azmin Ali juga bercakap di atas kapasiti sebagai timbalan Presiden juga selaku pengerusi pimpinan negeri merangkap pengarah pilihan raya pusat. Selaku pemimpin-pemimpin keadilan negeri Selangor yang telah bersama dalam memperjuangkan reformasi, kami mendesak agar pimpinan pusat mengambil tindakan keras terhadap Faikal yang sekiranya perlu menunjukkan jawatan beliau sebagai jurusan politik Menteri Besar Selangor serta-merta. Ini pandangan kita, dan kuasa penuh memang kita tahu di bawah kuasa besar, Menteri Besar Negeri Selangor. Dan saya ingin merujuk juga pada hari ini dalam Akhbar Sinar Harian, rasanya ada komen daripada saudari Faikal menyatakan yang beliau akur dan akan sentiasa memberi kerjasama kepada parti di sebalik apa juga komen-komen. Jadi kita harap apa yang telah dinyatakan dan luahkan oleh saudari Faikal Husin akan menjadikan satu kekuatan untuk beliau lebih rasional, lebih memahami atas struktur dalam organisasi parti. Jadi kita harap beliau akan menghormati parti lebih awal sebelum membuat sebarang kenyataan yang menyebabkan ada beberapa salah faham di antara media dan juga di antara pimpinan parti dan sebagainya. Parti kita bagi pandangan, kita bagi pandangan dulu dan kita lihat apa respon, kerana untuk memecat dan sebagainya adalah kuasa penuh, kuasa penuh okay, Menteri Besar Selangor. Jadi kita hanya memberi pandangan dan sebagainya. Dia begini, sebenarnya perkara ni telah berulang kali berlaku. Kita telah beri peringatan demi peringatan supaya beliau lebih teliti dalam apa juga bentuk komen dan sebagainya. Supaya ini yang kita harapkan, supaya ada kesepahaman di antara dia pun faham apa kedudukan dia sebagai sisi politik. Dia kena faham apa itu sebagai sisi politik, kan? Jadinya antara hubungan Kerajaan Negeri Selangor bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor dengan politik itu tak boleh dipisahkan. Jadi mesti ada kesepahaman, dan sebahagian komen patut di-refer ataupun dirujuk dulu kepada kita supaya tidak ada nampak sebarang pertengkahan dan juga salah fahaman di antara, dan ini akan dijadikan satu bahan untuk memberikan negatif kepada pentadbiran khususnya pentadbiran politik Negeri Selangor dan juga pentadbiran Negeri Selangor. Okey. Isu Faikal ni pernah bawa ke biro politik? Ya, isu Faikal ni pernah dibawa dan pandangan-pandangan daripada pimpinan memang supaya diberi amaran.
Ya, itu yang, tapi kuasa penuh itu saya kata tadi, kuasa penuh ini terpulang kepada Menteri Besar kerana di bawah pentadbiran beliau lah.